Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We meet again in theory class today. Okay, so today I would like to present you about the chapter 4 part 1, which is the last control structure, repetition and looping. Okay, so this is the third control structure. Before this, you have been in about the first control structure, which is sequence control structure, second selection, and the third is this one for this chapter is the repetition, or we call it as the looping. Okay, so next lesson outcome. At the end of this lesson, students should be able to first, you know how to write your coding using the repetition control structure. So understanding the requirement of while, the why, and for in your program. So this is the syntax for the repetition. Okay, when you see this words, it represents the looping control structure. Okay, later I will teach you how to create your looping design. Okay, so next, identify while, do, and for design structure. Explore how to construct and use counter control and sentinel control loop. So, same as the selection, we have three types of selection, which is we have the one way, two way, multiple way, and inside the multiple way, we have a nested if. So, for the repetition, you just have the two type of repetition, which is counter control loop and sentinel control loop. And the last one is discover how to form and use nested control structure. So if selection, we have the nested if. However, for the repetition also, we have the nested control structure, means that looping inside looping. Okay, so before I start more on the loop, I want to tell you about the overview of the looping. What does it mean? Okay, the definition of loop is a control structure that cause a statement or group of statement to be repeated. Okay, as you can see, the definition of the repetition, repeat means that we want to repeat something. Okay, so why is repetition needed? Repetition allow you to efficiently use variable. For example, can input, add, and average multiple number using a limited number of variable. So before this, you have been using the sequence, and also you have been using a if selection, right? So both of it using more variable when we want to store the many variable inside it. Okay, so when you use a repetition will save your variable, or will save more memory. Okay, maksudnya repetition akan menjimatkan lagi memori anda daripada anda menggunakan selection dan juga selection dan juga sequence. Okay, so can input, add, and average multiple number using a limited number of variable. Later I will show you. For example, to add 5 numbers. So if you want to add up all 5 numbers, so first if you apply using the sequence control structure, how you declare all the 5 number, right? So you should declare one by one. So if you have the 5 number, so you should declare integer num1, integer num2, integer num3, integer num4 until 5. Okay, so you use 5 memory to do this process. Okay, so create a loop, direct number into variable, and add is variable that contain the sum of the number. Okay, so maksudnya bila you punya loop variable daripada 5 tu, nanti you akan tengok dia akan jadi 1 saja. So macam mana nak buat benda tu, later saya akan tunjukkan. Inilah repetition, di mana sesuatu statement boleh direpeatkan. Okay, contoh dia kat sini. Okay, this is the example how we want to display 5 hello world. Okay, if you use if you're using a SQL control structure, if you use this one, we use without using repetition. When we talk about the without using repetition statement, it means you use the sequence control structure. When we talk about the sequence control structure, it starts from the input process and the output.
that is the sequence. Same as the selection and also the repetition. However, as you can see in here, okay, if you want to display 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, 6 statement of hello world. Okay, semua keenam-enam ni adalah dia nak keluarkan benda yang sama. Can you imagine if you want to display 1,000 hello world? So, how many line you want to write? Okay, so this is why the repetition comes in into the programming world. Okay, as you can see in here, when you apply, this one is using repetition statement. Okay, when you apply using a repetition, from 6 line, it's become 1 line. This one. Okay, lagi jimat. So, your punya line tu, penulisan awak pun tak panjang sangat. Okay, kenapa you nak ulang benda yang sama beberapa kali? Sedangkan you boleh masukkan benda ni dalam repetition. You boleh masukkan benda ni dalam repetition. And you cari kat mana statement yang nak berulang. Kalau kat sini, yang ini yang akan berulang, betul? So, yang ini akan duduk di dalam body of repetition. So, setiap ini semua ada makna dia. Later, I will tell you. Okay? So, kalau kita nak ulang contohnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kalau ini dia nak ulang sebanyak, yang ini dia nak ulang sebanyak 5 kali. Okay, ini masuk repetition. So, jimat dari segi yang punya penulisan. Ini penjimatan daripada segi penulisan. Okay, so, next example 2. Example 2 show you how when you apply the repetition, how it save the memory. Macam mana dia boleh jimatkan memori, kegunaan memori dalam sistem kita. Okay, so kalau kat sini, kalau kita tengok untuk yang ini, without using a repetition statement, this statement want to solve summation of the 5 number. So this is what I say just now. Okay, if you want to add up of 5 number, you should declare how many variable? You should declare 1, 2, 3, 4, 5. When we talk about declaration, variable declaration, it means that you create a memory. So how many kotak-kotak ni? So you have the 5 kotak. Okay, ini belum lagi variable yang akan simpan pengiraan yang ini. So ini kan, pengiraan ini semua akan disimpan dalam satu variable. So tambah lagi satu variable, nama variable sub. So berapa variable awak guna ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 penggunaan memori. 6 memori yang awak gunakan bila you apply using the sequence control structure. So nampak? So you kena buat satu-satu CE6162639465. Can you imagine if the question asks you to calculate 1000 numbers, so how many variable declaration you should declare? Okay, itu sekarang menjadi persoalannya. Okay, kalau 1000 nombor awak kena tambah, so awak akan declare integer 6162639465 until 1000. How many statement you should write? Okay, so you for the CR, you will write a message, enter 1000 numbers. So CIN 6162634 until 1000. Can you imagine, guys? Wow, this has to happen if you still want to solve that kind that problem using sequence control structure. So kat sini pun you kena tulis lah sum equal 6.1 plus 6.2, 6.3 plus 6.4 plus 6.5 until 1000. And then after done the statement, so you will output. So berapa banyak lah you nak kena buat dan berapa banyak memori yang dia gunakan. So that's why lagi sekali saya sebut, that's why repetitions comes in to solve this problem. Okay, to solve problem using many variable. Okay, you kena ingat bila kita dalam coding ni, penjimatan variable itu sangat-sangat penting. Okay, sebab bila banyak memori awak guna, banyak lalu syarikat awak guna. Itu maksud dia. Okay, so bila repetition control structure comes in into the C++ world, so can you see berapa banyak penjimatan yang berlaku? Kenapa memilih
yang lebih. Sedangkan kita ada penjimatan. Oh gitu. Okay, so this one, okay, as you can see, enter a number, just one statement only, and then this repetition just use one memory saja. 6. As you can see in here, benda ni semua menyimpan benda yang sama, data type integer. So bila data type integer, you boleh jadikan dia satu. Jangan pula nanti you nak simpan ini integer, tiba-tiba ada nombor 3 ni double. Ni double. So tak boleh. Kalau nak gunakan repetition, pastikan nombor itu semuanya integer ataupun double, ataupun maksudnya dia punya data type tu adalah sama. Tak kisah adalah 1000 nombor sekalipun, tapi pastikan 1000 nombor tu adalah integer. Kalau 1000 nombor tu you nak minta double, pastikan double. So maksudnya satu kotak 6 ni, okay, nampak satu kotak 6 ni boleh simpan 5 nombor integer. Tu maksud dia. So hati-hati. So yang ni nanti saya akan cerita apa benda. So nampak tak? Daripada 6 variable, dia akan jadi 3. So apa yang 3? So 1, 2, 3. Haa, jimat tak jimat bila using the repetition statement. So ingat, kenapa kita nak gunakan repetition statement? Sebab kita satu nak buat penjimatan statement kita, time of coding tu boleh dijimatkan, boleh dicepatkan. Lagi cepatlah coding awak daripada yang ini. Ini banyak sangat kan, you kena nak declare berapa banyak lah, you kena fikirlah. Kalau 5 lah variable yang you kena declare, tapi bila using repetition, you just fikir satu memory yang boleh buat proses untuk semua nombor. Tapi bila sebut, bila dia guna satu memory, you kena ingatlah dia akan sentiasa dipadam. Okay, dia akan sentiasa dipadam. Sebab ingat, definition of memory adalah satu memory boleh simpan satu nilai dalam satu masa. Okay, contohnya lah, user untuk masukkan nombor pertama, dia masuk nombor 3. So simpan nombor 3 dalam ni. So dia pun buat kosong, sum kosong. Kosong tambah 3. So sum sekarang, okay, sum sekarang 3. Okay, so bila naik balik untuk nombor yang kedua, okay, untuk nombor yang dua, adakah 2 lebih kecil sama dengan 5? Betul. Bila betul, dia akan tanya user, user nak masuk nombor apa? Nombor 4. So bila user masuk nombor 4, 3 akan dipadam digantikan nombor 4. Inilah repetition. Okay, inilah repetition sampailah dia buat nombor yang ke-5. Okay, faham? Ini repetition. So later saya akan ceritakan lagi lah dia punya structure. Okay, so this is the 3 component, the very important component inside the loop statement. You kena letakkan ketiga-tiga ini baru loop awak menjadi dengan bagus, dia run dengan sempurna lah, dia tak ada error. So yang pertama, initialization. Yang kedua, evaluation, updating apa benda semua ni. So saya akan terangkan definition dia dahulu, later saya akan tunjukkan. So first sekali, untuk you nak start guna looping ni, you kena cari satu variable yang kita gelarkan dia sebagai LCB. Okay, yang kita gelarkan dia sebagai LCB. LCB is the loop control variable. You kena fikir satu loop control variable that represent the process of the loop. Selalunya untuk repetition, LCB we use the I. I ni bila orang nampak I ni, dia dah tahu, oh, this is the LCB, process of repetition. Okay, dia akan buat semua repetition ni. Okay, so boleh juga kalau you tak suka I, bolehlah tukar K. Ha, boleh je K, M, apa-apa je lah yang awak tahu. Bila awak nampak je variable tu, oh, I know that that variable is represent the LCB, loop control variable. So after you dah pilih your punya loop control variable, so first sekali awak kena buat initialization. When we talk about the initialization, it means that we want to put the initial value inside the LCB. Kita kena letak nilai awalan dekat LCB kita.
Okay, so nilai awalan. Nilai awalan tu apa? Kejap lagi saya tunjukkan kat awak. Okay, yang kedua kita ada evaluation. When we talk about the evaluation, it's a condition. Tapi dia tak gunakan if. Okay, dia tak gunakan if. Dia menggunakan while statement. Dia menggunakan while for or do while. Tapi kita kenal dia sebagai condition. Task the loop control variable to determine whether the loop should continue or not. When we talk about the evaluation, the operator that you should use is the relational operator. So in evaluation, the use of the evaluation is to determine whether the looping should continue or not. Jadi saya akan tunjuklah apa maksud continue or not. So the last one is the updating. Update change loop control variable, the increment decrement while which the control variable is modified each time through the loop. So loop ni dia macam pengiraan bilangan lah. 1, lepas tu 2, 3, 4, 5. So untuk buat penambahan setiap perjalanan loop ni, awak kena menggunakan updating, iaitu menggunakan increment punya statement. So don't worry, later I will show you each of the component of the loop statement. Okay, so remember, before you start to do the three component of the loop statement, you should choose one LCV, loop control variable, that represent the all component of loop statement. Okay, this is the example of each component of the LCV. So first, what I said just now, okay, first you should find LCV. Okay, you kena tahu LCV yang represent the looping process. So kat sini saya menggunakan I. Okay, I ini adalah loop control variable. When you nampak I ni, nanti ketiga-tiga komponen mesti ada berkaitan dengan I. Okay, mesti ada berkaitan dengan I. Okay, boleh? So lepas you dah pilih I ni sebagai LCV, okay, you boleh ubah I ke K ke M ke N. So barulah you start dengan tiga komponen of the loop statement. So first kali kita ada initialization. Okay, selalunya dekat initialization ni, dia punya loop ni, okay, dia punya LCB ni, selalu kita akan masukkan nilai awalan dia adalah 1 ataupun 0. Okay, initialization, nilai yang kita boleh simpan 1 ataupun 0. Maksud dia adalah untuk kita buat pengiraan kali pertama, kita kena ada nilai untuk buat loop kali pertama. Okay, so yang kedua, you ada apa? You ada evaluation. So evaluation, when we talk about evaluation, it's a condition. Evaluation, when we talk about the evaluation, it's all about the condition. So okay, ini adalah statement untuk evaluation, di mana you mengaplikasikan syntax while. Okay, ingat, kalau condition inside the selection, you menggunakan syntax if, else if, right? So in looping, you menggunakan while, diikuti dengan kurungan. Dalam ni you ada I less than or equal 5. So pernah nampak tak I less than or equal 5 kat mana you jumpa masa you belajar selection? Ini kita kenal dia sebagai relational operator. Bila dia relational operator, dia punya nilai yang dia akan keluarkan adalah true or false. Okay, so yang ini adalah, yang belakang ni adalah bilangan berapa banyak repetition yang awak, nak lakukan. Maksudnya repetition process tu nak 5 kali ke 6 kali ke berapa kali dia nak pusing benda tu. Looping ni maksudnya pusingan. Berapa kali dia nak buat pusingan itu. Okay, okay, untuk evaluation ni kan dia ada I less than or equal 5. Okay, bila masa you guna less than or equal, bila masa you guna less than. Okay, kalau you pergi initialization I sama dengan 0, so evaluation dia you kena buat, evaluation ni you kena buat while I less than 5. Okay, sebab bila I ni sama 0, kita kira 0, 1, 2, 3, 4. So dah 4 tu adalah
pusingan yang kelima. Ini kalau awak declare initialization I sama kosong. Kalau awak buat initialization RCV sama dengan 1, so evaluation yang awak kena gunakan adalah I less than or equal 5. Sebab apa? Ni, I ni adalah 1. Adakah 1 less than or equal 5? So kita start pengiraan tu daripada 1. Kalau you start pengiraan tu daripada 0, so you kena gunakan less than. Tapi kalau you start dengan 1, you kena gunakan less than or equal. Okay, you kena ingat benda ni. So nak senang apa-apa initialization, you pilih je I sama dengan 1. So bila I, you pilih initialization LCB sama dengan 1, so LCB ni you kena less than or equal berapa banyak repetition yang awak nak buat. So macam mana awak nak tahu berapa banyak, semua ada dekat soalan. So remember benda ni. So kita ada initialization, evaluation. Okay, lepas tu dekat dalam ni adalah kita kelar dia sebagai statement to be executed. So statement apa ataupun proses apa yang you nak buat, looping, letak je dalam body. So sebelum tu, lepas while ni, you kena ada compound statement. Okay, nak masukkan benda yang you repeat dalam body of why. Okay, dan last kali kita ada apa? Kita dah ada initialization, we have the evaluation, the third one is the we have the updating. Ini masuk updating, increment. Okay, increment, I equal I plus 1. Okay, I equal I plus 1. Oh, nak pendekkan dia, you boleh buat I plus plus. Okay, nak simplifykan dia, you boleh gunakan I plus plus. Apa maksud I equal I plus 1? Maksudnya, dia nak buat bilangan tu penambahan setiap satu. Okay, bila kita kira bilangan kan, okay, ini satu gula-gula. Okay, ini adalah gula-gula yang kedua. Kan kita akan buat penambahan tambah satu bilangan. So sama juga dengan repetition, kita nak buat bilangan pusingan itu, so kita kena tambah satu. So daripada satu nanti, contohnya I equal I plus 1 bersamaan dengan I equal 1 plus 1. Mana you jumpa 1 ni? Dekat sini, nampak? So saya kata initialization is the main part, the main rule inside the looping body. Okay, looping body I. One, okay, you apa-apa kena initialization untuk memulakan perjalanan repetition kali pertama. Okay, so can you imagine? Okay, can you imagine if you tak buat benda ni? You tak buat initialization, you just declare LCB macam biasa, integer I. So bila compiler nampak while I less than or equal 5, so apa nilai I ni? Dia tak tahu I ni nilai dia apa, sebab dalam memori I, kalau you dibuat integer I, dalam ni nama dia, memori ni nama dia I, dalam ni apa? Kosong, tak ada nilai. So kalau dia nak buat kali pertama punya while, so I ni dia nak ambil nilai apa? Sebab itulah initialization sangat penting. So that's why you kena declare, ambil nilai yang pertama untuk start bilangan. Selalunya kita akan gunakan satu. Ini kita tambah satu, tambah satu, tambah satu. Barulah bila I sama dengan satu, I less than or equal 5. So why I satu, adakah lebih kecil sama dengan 5? So true, right? Bila true, baru dia boleh masuk the body of looping. So dia akan buat hello world. So output dia akan jadi hello world. Okay, hello world. Ni output yang pertama. Lepas dia dah run benda ni, dia akan pergi kat sini. Dia akan pergi by order, one by one. So next dia nampak updating, I equal I plus 1. So I tadi apa nilai dia? 1. So 1 tambah 1, yang tadi mula satukan I. So 1 tambah 1, I sekarang sama dengan 2. So mana nak simpan? 2 akan disimpan dekat dalam I. So I akan padam, so I jadi 2. Okay, so dia gimana? Dia akan naik balik, dia akan pergi ke what? Okay, dia pun buat while I less than or equal 5, I sekarang nilai dia 1 ke 2? So 2. Sebab kita dah update tadi ni, kita dah update. So 2. So 2. Dia akan tukar jadi 2. Adakah 2 lebih kecil sama dengan 5? Betul. So bila betul, dia akan run benda ni. So dia akan buat hello
Hello World lagi. Nampak? So, bila dah keluarkan benda ni, dia akan pergi ke updating. So, sekarang I sama dengan I tadi berapa? I tadi berapa? Okay, I tadi adalah 2. So, 2 tambah 1. So, I sekarang sama dengan T, 3. So, kat mana dia nak update? Dia akan update dalam memori jadi 3. Nampak tak? Bila dah pergi sini, dia gimana? Dia akan naik lagi ke atas, ke while ini. So, while I less than or equal 5. So, sekarang apa nilai I? 3. So, kita akan buat, adakah 3 lebih kecil sama dengan 5? True. Bila true baru boleh masuk ke dalam body ini. So, dia akan buat apa? Hello world. Nampak tak? Dia akan buat kali yang ketiga. Ini dia kata repetition happen. So, maksudnya sekarang selagi condition ini tak salah, lagi tu dia akan repeat benda ni. Itu maksud dia. Kalau betul, dia akan repeat benda ni. Lagi dia tak salah, dia masuk. Okay. So, next dia akan keluarkan hello world. So, I sekarang tadi berapa? 3. So, 3 tambah 1 jadi berapa? So, sekarang dia jadi 4. So, dia akan padam sini. So, 4 pula bawa masuk. 4 masuk. So, next dia naik lagi. Dia naik kali yang ke 4. So, I sekarang berapa? 4. So, dia punca. Adakah 4 lebih kecil daripada 5? Betul lah. Memang dia lagi kecil. So, dia akan buat hello. Hello world. So, dah berapa hello world? 1, 2, 3, 4 dah. So, next dia buat apa? Dia akan pergi updating. So, bila updating, I sekarang berapa? 4. So, dia padam. Okay, I sekarang 4. 4 tambah 1. Sekarang I sama dengan 5. So, kat mana dia simpan? Dekat sini. 5. So, dia naik lagi dekat 1. I sekarang berapa? I sekarang adalah 5. Adakah 5 lebih kecil sama dengan 5? Betul lah. Okay, memang dia lebih kecil ataupun sama dengan 5. So, dia 5 sama dengan 5. So, betul. So, dia akan keluarkan apa? Hello world. Nampak? Hello world kali ke berapa? Kali ke 5. So, next. I sama dengan I plus 1. So, tadi I adalah 5. So, 5 tambah 1. I sekarang sama dengan berapa? 6. So, 6. Padam sini, 6. So, dia naik atas. Bila dia naik atas, dia akan check. Adakah 6 lebih kecil sama dengan 5? Tak. Bila tak, dia masuk tak dalam ni? Dia tak masuk. Dia pergi mana? Dia akan keluar body of loop. Dia akan terus pergi return 0. Inilah repetition. Repeat the same statement as long as the condition is true. Dia akan sentiasa repeat. Dia akan sentiasa berulang. Selagi mana condition itu adalah betul. Kalau condition tu salah, baru dia keluar body of moving. Okay? Okay, this is another example that apply repetition control structure. So, example sebelum ni, dia menggunakan repetition untuk display the hello world sebanyak 5 kali. Tapi untuk example yang ini, okay, untuk example yang ini, dia nak buat summation of the 5 number. So, macam ni saya nak tahu. Saya tengok je coding ni, berapa repetition yang dia nak repeat. So, saya tengok dekat sini. Nampak tak? Ini adalah jumlah repetition yang dia nak repeat. So, ingat balik. So, ingat balik. First, untuk awak hasilkan the whole repetition statement ni, okay. First, awak kena cari what kind LCB that you want to use. Okay, LCB represent the repetition process. Okay, so kalau dalam soalan ni, macam mana awak tahu LCB digunakan apa? Senang saja tips je. Kalau LCB tu macam mana awak tahu itu adalah LCB? LCB tu dia akan apply ke tiga-tiga komponen. Nampak? Okay. LCB yang sama dia akan gunakan untuk ketiga-tiga komponen. Di mana kita ada komponen looping. Yang pertama kita ada initialization. Yang kedua kita ada evaluation. Yang ketiga kita ada updating. So awak kena ingat I, E, U. Okay, I, E, U. So kalau selalu awak mesti I, L, U kan? I love you. So tukar I love you tu kepada L tu kepada E. Initialization, kita ada evaluation,
the last one kita ada up titik. Remember IEU. Okay, you kena lengkapkan IEU baru you boleh buat repetition. So first kali, okay, saya nak buat submission of the 5 number. So saya declare satu saja memory di mana saya menggunakan 6. 6 ni akan simpan untuk 5 nombor tu nanti. Okay, so next sum. Okay, sum sama dengan kosong. Saya initialiskan sum sama dengan kosong. Kenapa? Sekejap lagi saya tunjuk kenapa saya buat sum ni sama dengan kosong. Okay, so next kita kena ada initialization for the LCB. So LCB yang saya gunakan dalam ni adalah I. So bila saya nampak I ketiga-tiga komponen ini, so saya dah tahu dia mewakili repetition statement. Okay, so untuk buat initialization, ingat you kena pilih satu ataupun kosong. Tapi saya suggestkan awak initialization untuk kali yang pertama nilai dia sama dengan satu. So next is evaluation. So evaluation ni you kena menggunakan relational operator, less than or equal. Kalau you buat more than or equal, awal-awal dah salah awak. Sebab apa? Adakah satu lebih besar atau sama dengan lima? Tak, bila tak dia tak masuk. So kita tak nak untuk kali pertama condition ni salah. Sebab kalau salah, you tak boleh masuk ke repetition punya body. Kita kena betulkan dia. So nak betulkan dia, you kena gunakan less than or equal relational operator. So ingat depan dia mesti while. Okay, while I less than or equal 5. Jangan pula you letak satu kat sini. Kalau you buat satu less than or equal 5, maksudnya sekarang it's always true. Okay, tak kisahlah kalau yang ini kan, 1 tambah 1 I sama dengan 2. Habis yang ini sentiasa 1. So sekarang kita nak, okay, kita nak gunakan I ini sebagai dia punya comparison variable. Okay, kita nak tahu I ni akan sentiasa update. Memory dia akan sentiasa update dengan nilai. Okay, sebab apa? Sebab kita ada last component kita adalah update. Okay, so while I less than or equal 5, so jangan lupa this one kita kenal dia sebagai body of loop. Okay, you kena buatkan dia curly braces. Okay, so kalau execute dia true, baru boleh masuk dekat dalam ni. So you tanya dia, see out enter a number, see in 6. Nampak, guna satu je, tak perlu lalu nak gunakan 6-1, 6-2, 6-3, 6-4, 6-5. Sebab you nak buat pengiraan penambahan 5 nombor. So guna satu je lah, sebab non-lima ke 5-5 nombor itu menggunakan data type yang sama. Okay, next saya buat sum sama dengan sum tambah 6. Okay, sebelum ni kalau you gunakan, sebelum ni untuk buat sum, kalau you gunakan sequence, you akan buat macam ni. Sum 6 1 plus 6 2 plus 6 3 kan. Okay, bila you applykan menggunakan repetition, you just buat statement ni je, sum sama dengan sum tambah 6. Okay, tadi kan saya bagi tahu awak kenapa sum saya initialisationkan dengan kosong. So ingat, untuk initialization ni adalah untuk buat kali pertama punya proses. Contohnya masuk kat dalam ni kali pertama kan, kali pertama sum sama dengan sum tambah 6. Kalau you tak initialization, kalau you tak masukkan nilai awalan dia, nanti apa compiler nak ambil nilai dia? Okay, compiler nak ambil nilai apa? Kalau you tak letakkan nilai awalan kosong. Kenapa kosong? Yalah, kosong tambah apa-apa nombor, sum akan pegang nombor yang pertama. Sekejap lagi kita akan tengok satu persatu. So next, I equal I plus 1. Ini adalah untuk updating. The last one is the output. Okay, so jom kita proseskan ni sekejap. So contohnya I, kita ada variable. Nama variable kita, kita ada variable I, kita ada variable sum, kita ada variable 6. Okay, di mana I dimasukkan initialization kan dengan nombor 1, sum di initialization kan memang kosong, 6 ada initialization tak? Sebab 6 ni kita minta daripada you, user. Okay, so next I sama dengan 1, so kita akan buat while. While I less than or equal 5. So I tadi berapa nilai dia? Sah? 1. Adakah 1 lebih kecil daripada 5? True. Bila true baru dia masuk ke dalam ni, betul? So dia pun tanya enter a number. So saya masukkan nombor 5. So 5 ini akan dimasukkan dalam variable 6. So 6 dah ada nombor. So 6 nombor 5.
Okay, so next kita nampak sum sama dengan sum tambah 6. So sum ini saya gelarkan dia sebagai running variable. Running variable ni maksudnya variable tu akan pegang proses pengiraan untuk dalam perjalanan repetition tu nanti. Okay, so sum sama dengan sum tambah 6. Sum ni nilai dia apa? So saya dah buat initialization kepada kosong. So kosong, kosong tambah 5. So sum sama dengan 5. Nampak? Dia akan pegang nombor yang pertama. So sum ni kosong ni dia akan padam. Dia akan jadi 5. Haa, nampak tak? Okay, so next I equal I plus 1. Di mana I tadi adalah 1. So sekarang I jadi 2. Okay, so dia naik balik. Dia naik balik, dia pergi dekat while. While, I sekarang berapa? Tadi dah padam kan? Dia dah jadi 2. Okay. I sekarang adalah 2. So adakah 2 lebih kecil sama dengan 5? True. Bila true baru boleh masuk, dia tanya. Enter a number. So nak nombor berapa? So contoh nombor yang kedua, saya nak masukkan nombor 2. Okay, so nombor 2 akan simpan dalam 6 kan? So apa yang dia akan buat? Dia akan bawakan nombor 2, dia akan padam nombor 5, dia akan simpan nombor 2. Kenapa dia nak padam? Sebab definition of variable dia hanya boleh simpan satu nombor dalam satu masa sahaja. Okay, next sum sama dengan sum tambah 6. Di mana sum tadi berapa? Adakah sum ni kosong lagi? So kita check dekat memory dia. Oh tak, sum sekarang adalah 5. Tambah 6. 6 tadi berapa? Dah jadi 2. So 5 tambah 2. So sum jadi 7. So dia akan simpan dalam memory sum. Sum padam akan jadi 7. Ha, so I tambah 2. So I tadi berapa? Dah 2. 2 tambah 1. Sekarang I jadi 3. So bila I jadi 3, 3 akan simpan dalam I punya memory. So I jadi 3. Okay, and then dia naik balik. Selagi tak salah, dia akan terus repeat, okay? So, I sekarang berapa? I sekarang adalah 3. Adakah 3 less than or equal 5? Yes. Okay, so next dia akan masuk. Bila 3 lebih kecil daripada 5, betul lah. Bila betul dia masuk dekat sini, dia tanya lagi dekat user. User masukkan nombor apa yang dia nak masukkan. Contoh saya nak masukkan nombor 3. Okay, 3 ni akan disimpan dalam variable 6. So, apa akan jadi dengan 2? 2 akan dipadamkan. So, 3 masuk balik. 3 ambil alih. Okay, dia ambil alih memori ni. Okay, next dia akan turun ke next statement. Sum sama dengan sum tambah 6. Di mana sum tadi adalah 7. Okay. So, di mana sum tadi adalah 7. 7 tambah berapa? 6 saya masukkan 3. So sekarang sum jadi berapa? Sum jadi 10. 10 akan disimpan dalam sum. Dia akan update nilai sum ni. So 7 akan padam. Dia akan ganti dengan 10. Okay, so I sama dengan I plus 1. Di mana I tadi adalah 3. 3 tambah 1. I sekarang jadi 4. Okay, so padam 3. Dia update jadi 4. So naik balik. Okay, dia buat proses ni. So, I sum berapa? 4. Padam. So, 4. Adakah 4 less than or equal 5? Betul. Bila betul, dia tanya lagi user. Dia masuk dekat dalam, dia tanya user. User masuk nombor lagi. Sebab dia betul lagi ni, masuk lagi. So, nombor apa? Contohnya nombor 2. User masuk nombor 2. So, 6 akan di-update dengan nombor 2. So, next. Sum sama dengan sum tambah 6. So sum tadi berapa? Sum tadi adalah 10. 10 tambah 6. 6 adalah 2. So sekarang sum adalah 12. So dia akan padam. Dia akan ganti dengan 12. So I plus 1. So I tadi adalah 4. 4 tambah 1 dia akan jadi 5. So 5 dia naik balik. Okay, dia naik lagi. Dia akan check. Adakah I less than or equal 5? I tadi berapa? Dia dah update jadi 5. So, adakah 5 less than or equal 5? Yes, betul. So, dia tanya lagi user. User masukkan nombor. So, nombor 1. User masukkan nombor 1. 1 akan dimasukkan dekat dalam
6. Okey, so sum sama dengan sum tambah 6, di mana sum tadi adalah 12. So di mana tadi adalah sum ini adalah 12. So 12 tambah 6, 6 berapa? 1. So jawapan dia adalah 13 akan disimpan dalam sum. Sum akan update, dia akan jadi 13. So I sama dengan I plus 5, I sama dengan I plus 1. So 5, I tadi adalah 5, 5 tambah 1 dia akan jadi 6. 6 dia naik balik. Okay, so 1, I tadi 6. Adakah 6 less than or equal 5? Tak. Bila tak, apa jadi? Dia takkan masuk semua benda ni. Dia akan keluar terus pergi ke next statement, iaitu C. Out. So, dia jawapan dia adalah, output dia adalah the sum is apa? Nilai yang terakhir dia adalah 13. Ini jawapan. Ini cara macam mana repetition punya proses. So, ingat selagi dia tak salah, selagi tu dia akan masuk body of looping. So, ingat updating ini, updating ini digunakan untuk sentiasa update the LCB. Untuk apa? Untuk jadikan dia sampai salah. Sebab kalau selagi tak salah, selagi tu dia repeat. Kalau you tak betul dekat condition ni, tu dia akan jadi infinite loop, sentiasa repeat. Okay, nanti tengoklah infinite loop tu macam mana. Okay. Okay, ini adalah pseudocode for the repetition. Benda yang sama je. Of course, first kita start dengan start. And then jarak sikit, kita start dekat sini. Okay. So, set I equal to 1. Kita punya initialization. LCB dia apa? LCB dia nak tahu ketiga-tiga menggunakan variable yang sama. So, I. LCB dia adalah I. So, sum sama dengan 0. Running variable kita. And while I less than or equal 5, display enter a number, get num. Okay, tak ada semicolon eh dalam pseudocode. So, sum equals sum plus 6. Tak ada semicolon. And then kita ada, kita dah ada E, kita dah ada U. So, lengkap ketiga-tiga ni. Barulah boleh jadi satu repetition. And then, kalau kita ada an if dalam repetition pun, kita ada an while. Okay, ini maksudnya an while ni macam dalam coding yang disemanglah. Clear versus yang tutup. So next kita ada output statement kita, iaitu display the sum is comma sum. Tak ada semicolon. Okay, dan kita sudahkan dengan end. Okay, ini pseudocode dia. Okay, ini adalah flowchart untuk repetition. So atas ni kita boleh letak start. Lepas start kita akan jumpa. Dia jumpa apa? Dia jumpa initialization of the LCB dan dia jumpa initialization of the running variable. Okay, so bila you nampak dia menggunakan operator assignment ni, the assignment operator ni, so you kena letak dia dekat dalam rectangle punya shape. So bila next you akan turun, you akan jumpa evaluation. Okay, komponen yang kedua adalah evaluation, di mana bila sebut evaluation, ini adalah condition. Bila sebut condition, shape yang you kena gunakan adalah diamond. So next dekat sini you kena buat while. Okay, while boleh je. Buat while I less than or equal 5. Kalau dia true, dia pergi mana? Kalau betul condition ni true, baru dia boleh minta kat user no nombor. Lepas minta user, lepas tu buat dia punya submission process, letak dalam shift. And then you ada updating. Okay, pastikan you lengkapkan ni, ada initialization I, E, U. Baru lengkap you punya repetition. So next, bila diorang tanya mesti boleh sambungkan ni tak? Ni jadi satu shape. Tak boleh. You kena asingkan proses dan juga updating. So next, you naik ke atas ni. Okay. Atas ni bukan you naik ke sini. Ke sini salah. You kena naik dekat atas condition ni. Okay. So kalau dia false, dia akan pergi output statement. So terus dia akan pergi end. Ini bentuk repetition punya flow. Okay, next is the increment and decrement operator. So kalau you nampak plus-plus ni, kita kenal dia sebagai increment. So kat mana you boleh jumpa yang ini? Yang ini you jumpa masa you buat updating punya component of looping. Kalau sebut increment means that dia add one to variable. Okay. Okay,
yang vol plus plus ni bersamaan dengan vol equal vol plus 1. Ini simplify dia. Boleh juga kalau kita buat tadi kan I equal I plus 1. You boleh simplifykan dia kepada I plus plus. Maksudnya I equal I plus 1. So plus plus can be used before or after posting a variable. Kalau jumpa yang ni plus plus vol pun boleh, vol plus plus pun. Tapi selalunya kalau kita gunakan repetition untuk updating, kita gunakan postfix punya time. Okay, so kalau increment penambahan, decrement maksudnya dia buat tolak-tolak. Boleh je bal minus minus, it is same as bal equal bal minus 1. Dia pun ada prefix dan dia ada juga pro postfix. Okay, apa maksud prefix dengan postfix ni, later I will tell you. Okay, so plus plus and minus minus operator can be used in complex statement expression. In prefix mode, plus plus variable bal, minus minus bal, the operator increment or decrement that return the value of the variable. Maksudnya dia buat penambahan dulu, baru dia display nilai tu. Tapi in postfix, yang kita selalu buat ni adalah the operator return the value of the variable, the display dulu nilai yang dalam memori, baru dia buat penambahan. Okay, contoh dia kat sini. Okay, contoh ni kita ada 6 bal sama dengan 12. Kita initialization kan bal ni kepada 12. So kalau you menggunakan postfix, okay, so siap bal plus plus, di mana dia akan displaykan 12 dahulu, baru dia buat penambahan bal 13. Kalau you buat prefix kat depan-depan, kalau jumpa plus plus bal ni, maksudnya dia tambah dulu. Tadi kan 13, kita tambah dulu 14, baru display. Ha, ni beza dia postfix dengan prefix. Prefix dia display dulu kat user 12, baru dia buat penambahan. Kalau prefix, dia tambah dulu and then baru dia keluarkan dekat user. Ini masuk postfix dengan prefix. Okay, so next. So, ini adalah basic types. Okay, kita ada basic types of repetition. Okay, so three types of repetition control structure. You akan ada the while loop, do while loop, for loop. Actually, ketiga-tiga ni adalah benda yang sama. Cuma macam mana dia punya proses condition tu di mana, later saya akan tunjukkan dekat awak. So, the difference between this structure is how they control the repetition. Macam mana dia control repetition tu. So, ingat, three types of repetition control structure. Kita ada while, the why and for loop. Ni macam kalau selection kita ada one way, two way dengan multiple way. Contoh-contoh dia lah. Okay, so repetition structure, kita ada pre-test, condition is tested first, and kita ada post-test, condition is tested later. So untuk pre-test ni, dia punya types dia adalah while loop dengan for loop, di mana you check dulu condition baru you boleh masuk dalam body of looping. Kalau post-test ni maksudnya you masuk dulu dalam body of looping, next you baru check the condition. So kita gunakan do while. Okay, next. Okay, ni contoh condition is tested first. Okay, tested first. Maksudnya dia check dulu condition. Selalunya yang kita nampak check dulu condition adalah jenis while dengan for loop. Ha, ni maksud dia pre-test, check dahulu. Kalau post-test, okay, dia akan masuk, at least the loop body will be executed at least once. Dia akan masuk dulu. Betul ke salah, dia masuk dulu, later dia akan check. Okay, selalu yang menggunakan ini adalah do while. Tapi dia tak selamat lah, maksudnya dia tak ada security. Okay, dia masuk dulu baru dia check. So security tak ada kat situ. Kalau macam pre-test dia macam agak dekat depan tu lah, depan UATM tu kan, dia tengok kalau ada stiker baru boleh masuk, kalau tak boleh tak boleh masuk. Tu masuk pre-test. Tapi kalau dalam ni, dia boleh masuk dekat dalam UATM, ada stiker ke tak ada, dia akan masuk. Okay, next barulah pagar tu check sama ada dia ni orang UATM ke tak. Kalau tak, dia akan dapat saman. Ni masuk post test. Okay, next is how loops are controlled. Macam mana kita nak control kita punya loops tu. So kita ada dua jenis, kita ada counter control loop and sentinel control loop. Counter control loop means that we know exactly how many times certain statement need to be executed. Contohnya macam tadi, kita nak buat
submission of 5 numbers. So kita tahu bilangan repetition tu sebanyak 5 kali. Itu jatuh kategori counter control loop. Tapi kalau you tak tahu, do not always know how many pieces of data need to read, but you may know that the last entry is special value sentinel. Sentinel controller ni macam kita tak tahu berapa banyak yang repetition akan berlaku dalam sesuatu masa. Selalunya menggunakan sentinel controller ni adalah contoh sistem dekat pasar raya. Okay, kita tak tahu berapa banyak customer yang datang. So kita boleh guna counter controller untuk sistem pasar raya. Sebab kita tak tahu berapa banyak customer yang datang, so kita kena gunakan satu special value sentinel dia, iaitu do you want to continue for the next customer? Yes or no. So yes or no itu adalah salah satu sentinel value for the sentinel control loop. So you kena ingat, counter control loop, we know that exactly how many time we want to repeat, we want to execute. Okay, contohnya submission of 5 number, display hello world sebanyak 6 kali, so we know the exactly amount of repetition happen inside our system. However, for the sentinels is by besar, means that kita tak tahu berapa banyak based on user. Okay, kalau contohnya satu hari tu 3 orang dia datang, so yes or no lah jawapan dia. Contohnya yang pertama datang kat cashier lah, yang pertama datang, okay, dia hantar-hantar barang, cashier pun tekan-tekan-tekan-tekan, dia masukkan semua, and then dia kira okay, dia dapat satu customer punya total payment. Okay, next, belakangnya dia lagi customer. So, cashier tu akan akan tekan, okay, sistem tu akan keluarkan message dekat cashier tu, cakap, do you want to continue for the next customer? So, cashier tu akan tekan yes. Sebab apa? Belakang dia ada customer yang lain. Itu sentinel, yes or no. So, dia ada the unique of special value sebenarnya untuk sentinel. Maksudnya, value tu digunakan untuk continue or stop. Tapi kalau counter control loop ni, kita menggunakan relational operator less than daripada nilai yang kita nak execute, nilai yang kita nak repeat. Okay, so first counter control loop, saya akan perkenalkan awak dengan counter control loop. So counter control loop boleh menggunakan ketiga-tiga types tadi, ketiga-tiga types of looping. Di mana you boleh gunakan while, you boleh gunakan dual, you boleh gunakan for loop. So now I want to show you the loop syntax for while loop. Okay, sebenarnya saya dah tunjuk awal-awal tadi, so saya nak tunjukkan lagi. So the general form of the while statement is, you kena ingat while boolean expression. Boolean expression using the relational operation, relational operator. So when we talk about the boolean expression, the last answer is true or false. So while statement, so this one we call it as the body of loop. While is a reserve word. Remember, while syntax ni kena semua huruf kecil. Reserve word, maksud reserve word adalah words tu telah dimasukkan dalam library of DevC++. The statement can be simple or compound. Okay, contoh kalau banyak statement dalam ni, you kena letakkan compound. Jadi kalau satu statement tak payah, tapi selalunya while ni akan lebih daripada satu statement. So you kena wujudkan dia punya curly braces. Kita kenal dia sebagai compound. Okay, the expression act as a decision maker and is usually a logical expression written true or false. This one, okay, this one evaluation, ini kita kenal dia sebagai boolean expression. Okay, the statement is called the body of the loop. This one we call it as the body of the loop. And the parentheses are part of the syntax. Ini you kena letak wajib. And you kena ingat dalam, tak kisahlah dia while ke dual ke for loop, you kena wujudkan ketiga-tiga komponen. So you kena ingat tiga komponen tu wajib. Pertama, you ada komponen apa? Initialization. Yang kedua, you ada evaluation. Yang ketiga, you mesti ada updating. So remember, updating is always input inside the body of loop. Kita akan sentiasa update the body. Dia sentiasa bertambah, bertambah dan bertambah. So ingat, untuk initialization, you kena pilih antara satu ataupun kosong. Tapi saya suggestkan you pilih satu. Okay, inilah kita kenal dia sebagai counter control loop. Bila kita nampak dia nombor ni, we know the exactly how many time we want to repeat the statement. Kalau tengok macam tu, kalau less than or equal, lepas tu ada nombor. So make sure you know that how many time
he or she ataupun sistem itu nak repeat. Okay, dan selalunya kita akan letak less than or equal. Okay, kalau letak more than or equal, dia selalu betul. Macam mana kita nak salahkan dia, sebab kita kena ada kita kena salahkan juga yang ini untuk kita stop the repetition process. Kalau ini selalu betul, dia akan sentiasa run. Kita tak nak. Okay, kita nak betul dalam certain time saja. Maksudnya kita nak betul sampai nombor 5, sampai pusingan yang kelima. Pusingan yang keenam saya nak salahkan dia. So caranya adalah saya kena ada updating, iaitu komponen yang ketiga. Okay, ini adalah step of action di mana saya dah tunjukkan awak. Okay, condition is evaluated. If condition is true, the specified statement of body of loop is executed. So kalau dia betul, dia akan run the statement inside the body of loop. Okay, so next, lepas dia dah run semua statement tu, dia dah updating, dia akan balik kepada step yang pertama, yang dia naik balik tu kalau dalam flowchart. Kalau dia salah, otherwise, if the condition is false, dia akan terminate loop tu, dia akan keluar daripada body of loop dan dia akan pergi ke next statement, dan selalunya next statement adalah output statement. Okay, so ini general form dia lah. You kena hafal general form of while. Okay, ini kedudukan dia. Yang pertama, kedudukan dia yang pertama, you kena ada initialization. Yang kedua, you kena ada evaluation. Evaluation selalunya letak dalam while statement. Mesti ada kurungan, curly braces, and then dalam ni yang ketiga, you kena ada update the LCB. You kena ingat semua syntax ni. Okay, ni bentuk dia punya flowchart saya dah tunjuk dah tadi. Okay, yang ini pun saya dah tunjuk. So kalau kita tengok kat sini, macam mana kita nak tahu dia ni? Soalan tu tanya awak, loop body execute how many times? Kadang keluar soalan macam ni, dia nak test awak. So berapa banyak petition happen dalam coding yang ni? So kalau you tengok dekat sini, kalau you tengok kat sini, dia start dengan kosong. Okay, kosong, walaupun dia kosong, start dengan kosong, tapi dia gunakan less than 3. Maksudnya 0, 1, 2. Kalau 3 maksudnya salah. 3 less than 3 salah. So maksudnya berapa bilangan dia? 1, 2, 3. So 3 times of looping. 3 kalilah dia akan buat looping. So kalau you buat, kalau you gantikan initialization ni kepada 1, so count ni you kena buat less than or equal 3. Tu masuk kosong dengan 1. So kalau you tengok apa dia punya LCB. Okay, LCB yang digunakan adalah count. Macam ni you nak tahu? So you check ketiga-tiga komponen ni. Count, count, count. So confirm count ni adalah LCB. Tu je. Okay, ingat. Kalau you pilih LCB count, ketiga-tiga ni mesti guna count. Okay? Okay, ini adalah contoh tracing table untuk kita keluarkan, orang kata kita nak keluarkan output untuk repetition. Ini lagi senanglah daripada kita buat buat macam tadi. Mula saya buat pangkah-pangkah-pangkah tu. Kadang-kadang pangkah-pangkah-pangkah tu, kadang you akan tertinggalkan satu, orang kata satu statement, satu value. Kita nak macam tu. Okay, kita nak macam tu. So kita lebih proper menggunakan tracing table. So bila selalunya tracing table ni nak buat dia macam mana? So saya tunjukkan dekat soalan yang macam ni. Okay, contoh soalan exercise 1 ni, dia menggunakan while loop. So soalan tu suruh determine the output for each of the following C++ code. Okay, so kalau awak buat, tengok ni, you pangkah-pangkah macam saya buat tadi, kadang-kadang you akan tertinggalkan salah satu value. So kita tak nak jadi macam tu. So cara dia adalah you kena gunakan tracing table ni. Kita kena gunakan tracing table untuk kita hasilkan kita punya output, untuk kita dapatkan output dia. Kita nak buat sendiri ni, bukan kita suruh compiler. So cara dia, okay, so cara dia adalah untuk buat tracing table. Okay, untuk buat tracing table, okay, untuk buat tracing table, kita kena baca daripada atas ke bawah. Okay, kita kena keluarkan setiap elemen-elemen yang ada dekat dalam
coding. So yang pertama kita jumpa integer z sama dengan 2. So kita buat, kita nak keluarkan dia dalam, orang kata dalam kolom. Okay, z. Kita jumpa z. And then kita jumpa evaluation. So z less than or equal 20. Macam tu kan. So next kita jumpa z sama dengan z tambah. So step statement yang you jumpa, you masuk dekat dalam kolom of tracing table. Z equal z tambah 6. And then last kali kita ada output. Okay. Okay, sebelum tu you kena check lah Cout ni berada dekat dalam wall or luar wall. So macam mana nak tahu, you kena tengok dia punya curly braces. So bila kita check kat sini, maksudnya dia berada dekat dalam wall. Lepas dia buat proses, dia display. Lepas dia buat proses, dia display. So kita start kita punya ni, kita masukkan nilai. So Z dia buat initialization kepada 2. Okay, so dia buat 2 less than or equal 20. Adakah 2 less than or equal 20? True. Okay, bila true dia akan buat proses yang ini, betul. So Z sama dengan Z tadi berapa? 2 tambah 6. So Z sekarang sama dengan 8. Okay, 8. So Cout Z. So output dia adalah 8. Letak dulu output dia 8. Okay, so 8 ni akan di-update dalam Z, betul. So Z sekarang nilai dia adalah 8. Nampak tak? Okay, so Z sekarang adalah 8. Adakah 8 less than or equal 20? So true. Bila true dia buat apa? Dia akan buat lagi proses updating. Z sama dengan Z sekarang adalah 8. 8 tambah 6 berapa? So 14. Okay, 8 tambah 6 berapa? 14. Kita jumpa Cout. So dia keluarkan dulu 14. So next sekarang Z tadi berapa? Z tadi dah jadi 14. Sentiasa update dekat depan ni. So 14 adakah less than or equal 20? So true. Bila true Z sama dengan tadi adalah 14. 14 tambah 6 berapa guys? 20. So 20 dia akan display dekat sini. Nampak tak? Okay, so 20 akan update dekat dalam Z. So dia pun check, adakah 20 less than or equal 20? Still lagi true. So dia akan buat Z sama dengan 20 tambah 6. So sekarang Z jadi 26. So dia akan display. So 26 pergi ke mana guys? 26 dia akan pergi update dekat Z. So dia akan buat, adakah 26 less than or equal 20? False. Bila false dia masuk tak semua benda ni? So dia tak masuk. So inilah jawapan terakhir dia. Tapi jangan biarkan dia dalam tracing table. So jangan biarkan dia dalam tracing table. Okay, macam mana awak kena buat? Awak kena buat jawapan dia adalah output. Okay, dia ada end line kan ni? Keluarkan Z end line. So awak kena buat 8, 14, 20, 26. Lagi senang daripada you pangkah ni. Okay, ni jadi berapa? So pangkah-pangkah. So tak proper lah. You nak cari kadang-kadang you pangkah-pangkah ni. Tak nampak tu. Tadi berapa nilai dia? Tadi berapa tak nampak. So better you gunakan tracing table. So dia lagi nampak dan dia lagi menyelamatkan you punya, orang kata you punya output. Okay. Dan soalan ni selalu keluar dalam exam. Okay, next saya nak perkenalkan for loop punya bentuk. Okay, for loop punya bentuk. Okay, a for loop simplify the writing of the counter control while loop. Dia lebih simplify kan, sebab kalau kita tengok while tadi kita kena ikut kan. Yang kat luar yang pertama kita ada initialization, yang kedua kita kena ada evaluation, yang ketiga kita kena ada updating. So kalau kita lupa salah satu, dia akan jadi error. Tapi untuk for ni dia lebih, orang kata dia cepatkan kita punya penulisan repetition kita. Dia simplifieskan dia. Okay. So in C++, for is the reserve word. Remember for. Kita ada while reserve word. Yang kedua adalah for. So make sure variable jangan letak for. Okay. For adalah reserve word. Tak boleh jadi identifier of the variable. So the syntax of the for loop is, okay, syntax dia awak kena
letak F kecil, O kecil, R kecil. Dalam kurungan ni awak letak ketiga-tiga komponen. Yang pertama mestilah initialization, yang kedua evaluation, initialization, evaluation dan ketiga adalah updating. Ha, kan senang, you letak dalam satu header dia, tak kepala dia saja. Kalau while, while loop dia akan berpecah betul tak? Initialization, evaluation, updating. Tapi kalau for loop, dia jadi satu statement. Okay, buat kurungan juga, buat curly braces and dia dalamnya adalah loop body. Okay, okay, sama dia proses. Okay, ini okay, ini bentuk dia punya flow flow chart. Sama je, sama je bentuk dia. Sebab dia adalah pre-test, test dulu baru boleh masuk dalam body of looping. First dia akan initial statement execute, dia sama juga turutan dia. Pergi initialization, next dia pergi evaluation and then dia execute the body, baru dia pergi dekat updating. Okay, contoh dia kat sini. Okay, ini cara bacaan untuk untuk for loop. Memanglah bila you nampak dia dalam satu statement ini, you kata oh, you akan buat macam ni. Akan baca 1, 2, 3. Okay, kalau macam Nisa, taklah, tak boleh baca macam tu. So macam mana bacaan untuk for loop? You kena buat dulu initialization, baru you boleh buat evaluation. Lepas tu you, yang ketiga, step yang ketiga, you akan execute the body of loop. And then baru you boleh buat updating. Updating adalah step yang keempat. Ingat bacaan untuk for loop 1, 2, 3 dan 4. Sebab apa? Kalau soalan tu bagi kata kalau soalan tu bagi coding for loop, so you kena hati-hati. Okay, kalau dia suruh display the output, you kena hati-hati bacaan dia adalah 1, 2, 3 dan 4. Kalau while loop, kita tahulah kalau while loop dia akan jadi while 6 less than or equal 10. So kita ada initialization dia integer 6, integer 6 sama dengan 1. So dalam ni adalah body of loop. Lepas tu kita akan ada updating, betul tak? Updating kita dia menggunakan 6++. Okay, ni bentuk ni. Kalau macam ni kita tahulah dia punya order dia 1, 2, 3, 4, betul tak? Tapi kalau untuk for loop, takut, saya takut awak bila tengok dia ni dalam satu level, oh ini 1, 2, 3, ini adalah order pertama, order kedua, order ketiga. Tak, you kena baca macam mana you baca why. Kena start dengan initialization, evaluation, body, baru up dating. Ha, ni maksud dia. Okay, okay. Ha, ini adalah example. Example macam mana kita nak write for loop. Okay, for integer i sama dengan kosong, kita letak integer kat sini eh. Okay, integer i sama dengan kosong, initialization, i more than 0, i minus minus. Ha, tiba-tiba kita tengok i more than 0, i minus minus. Kita nak buat apa sebenarnya? Tak salah, ini kita menggunakan decrement, di mana soalan ni dia nak you can count backward using for loop. Dia nak keluarkan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boleh. Kalau you pergi buat kalau you buat for integer i sama dengan kalau you nak start daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, you kena start dengan 1. Okay, i less than or equal 10, i plus plus. Okay, kalau you buat cout, i, okay, so okay, kalau jadi macam ni, i yang macam biasa you buat, you gunakan increment, dia akan output dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, ni kalau kita gunakan increment. Kalau kita gunakan decrement, okay, kita kena start dengan yang nombor yang you nak start backward kan, count backward. Okay, kita start dengan nombor yang besar. Bila start dengan nombor yang besar, yang ni akan jadi pun besar. Dan mesti kita compare dengan kosong. Okay,
Contohnya, adakah 10 lebih besar daripada 0? Betul lah. Okay. So, dia akan keluarkan 10. So, next bacaan dia ingat eh. Bacaan dia adalah 1, 2, 3, baru 4. Mana I sama dengan 10. I less than, more than 10. C out I. Lepas tu baru I minus minus. I minus minus bersamaan dengan I equal I minus 1. Ni maksud dia. Okay. So 10 lebih besar ni betul. Bila betul dia akan keluarkan 10. Lepas tu 10 baru ditolak dengan 1. So dapat 9. So bila 9 dia akan pergi balik nombor 1. Integer I sama dengan I sekarang tukar kepada 9 dan seterusnya. Ini you boleh buat lah. Kalau you tak percaya, boleh buat tracing table. Kalau you tak percaya saya, you boleh buat tracing table. Tracing table ni mana kolom yang pertama kita jumpa apa? I. Okay. Kolom yang kedua kita jumpa I more than 0. Kolom yang ketiga kita jumpa apa? Kita akan jumpa C out ni. Okay, kita buat C out I. Okay, ni kolom yang ketiga dan kolom keempat baru kita buat I minus minus. Ini bacaan untuk for work. You boleh siapkan tracing table ni kalau you nak try. Okay, so next. Putting a semicolon at the end of the for loop before the body of the for loop is a semantic error. Okay, remember, semantic error is the syntax error. In this case, the action of the for loop is empty. Okay, remember guys. Okay, jangan lepas you buat for loop, you pergi letak semicolon kat hujung ni. Salah, tapi selalunya ramai yang buat. Ini tak boleh. Dekat hujung after for loop ke while loop pun sekalipun, you tak boleh letak semicolon. Tu salah. Okay, so the semicolon at the end of the for statement terminate the for loop. Maksudnya you kena ingat, semicolon ni maksudnya titik notah untuk terminate tu, untuk keluar. Ataupun untuk titik notah lah setiap statement berhenti kat mana, tu maksudnya. The action for this for loop is empty. Maksudnya dia tak akan keluar pun yang ini, tak ada. Sebab you dah stop dekat sini menggunakan semicolon. So salah. Okay, remember for loop ke while loop the yang lepas je kurungan tu tak ada semicolon. Okay, next exercise 1. Find the output for the following segment code. So yang ini saya nak tengok awak gunakan, awak buat, awak keluarkan dia punya output ni menggunakan tracing table. So saya nak awak buat soalan ni. Exercise 1 ni please buat. Okay, sila hantar exercise ni dekat GCR, nanti saya akan sediakan ruang. Okay. Okay, next is the do while. Kita dah tengok bentuk while, kita dah tengok guna bentuk for loop. Sekarang kita nak tengok do dual. Apa maksud dual? So dual ni maksudnya execute at least once and up to many times depending on expression. Syntax of dual statement adalah this one. Ini adalah syntax dia. Do and while. Kalau while dulu. Kalau for lah. Tapi kalau saya ini dia do and baru dia check. Ini kita kenal dia sebagai post tense. Okay. So nampak tak while expression dia di bawah. So dia ada semicolon. Tadi saya sebut kalau while tak boleh ada semicolon. For loop pun lepas kurungan tak ada semicolon, tapi unik untuk dual boleh letak semicolon after while. Ni dia. Okay. In C++ do is a reserved. Do reserved, so tak boleh buat identifier. Contohnya do tak boleh. So do ni reserved for the dual statement. Statement can be simple or compound. If compound, they must be in the braces. Remember lah, kalau more than one statement inside the body of loop, you kena letak dalam curly braces. Okay, dual loop execute as follows. The statement execute first and then expression is evaluated. Maksudnya dia akan masuk dulu dalam body of loop, next baru dia buat expression evaluation. So if expression evaluates to true, statement execute again. Kalau the true dekat condition bawah tu tadi, dia akan naik balik ke atas. Kalau dia salah, dia terus ke luar. Tu diorang kata, tu yang statement ni kata, dua at least once dia akan masuk dalam body of loop.
tu maksud dia. Okay, contohnya printing 1 until 10 using dual loop integer num 1. Okay, ini kita punya initialization. Okay, sama saja, you mesti ada initialization, E mana E. So, ini evaluation, ini adalah updating. So, kalau dual ni, updating akan buat dulu baru evaluation. Ini dia punya unik lah. Kalau wall dengan polok, kita kena bacaan dia adalah initialization, evaluation, body and then updating. Tapi bila dual, dia akan buat initialization, updating and baru evaluation. Okay, ini dia. So, integer 6, kita ada 6. 6 ni kita gelar dia sebagai LCV kita. Sebab dia nak keluarkan 1 sampai 10. So, kita gunakan sahaja nilai yang berada dekat dalam LCV bersatu sampai 10. So, kita menggunakan do at least once, dia akan masuk. Dia akan run juga. Siap 6. Dia keluarkan apa? Sah? 1. Dapatlah 1 kat sini. So, next dia akan buat 6 sama dengan 6 tambah 1. Di mana 6 adalah 1 nilai dia. So, 1 tambah 1 dapat berapa guys? Dapat 2. So, 6 sekarang adalah 2. So, dia akan check. Adakah 2 lebih kecil daripada 10? Nampak? Kalau sebelum ni kita check adakah 1 lebih kecil sama 10. Okay, sekarang kita akan check 2 lah. Sebab 1 tadi dah masuk. Okay, sebab repetition yang pertama dah masuk tadi. Memang betul masuk terus. Macam tu. So, 2. Adakah 2 lebih kecil sama 10? So, sama dengan 10. Nampak semicolon. Gitu. Okay, so betul. Kalau betul dia gimana guys? Dia akan pergi 2. Dia masuk balik. Dia buat ni. Kalau betul naik balik. Okay, sampailah. Sampailah 6 ni jadi 11. So, bila 11, adakah 11 lebih kecil sama dengan 10? So, dia akan sah. Taklah. Dia tak akan keluarkanlah benda tu. Okay. So, ini you boleh check kemudian lah. You boleh buat sendiri dia punya. Dia punya apa? Dia punya tracing table. Okay guys, tapi selalunya saya suggestkan lah awak menggunakan while loop ataupun for loop. Okay, while loop or for loop. Okay, untuk for loop tu dia hanya boleh untuk counter control loop sahaja. Ini awak boleh baca sendirilah. Okay, the while loop can be used for input validation. You boleh baca sendiri. Okay, so next exercise yang awak kena buat dan awak kena hantar dalam GCR juga, okay? Adalah awak kena buat soalan yang ini. So, ada dua soalan. So, yang ini awak kena buat. Yang ni saya nak awak buat yang ini menggunakan tracing table. Saya nak tengok awak hasilkan dia punya output macam mana. Saya nak tengok eh. Sila buat tracing table untuk soalan yang ni. So, ada dua soalan yang awak kena hantar dekat saya. So, next is the infinite loop. Apa maksud infinite loop? Infinite loop means that continues to execute endlessly. Maksudnya dia tak berhenti. It's always run. Maksudnya tak berhenti. Kenapa tak berhenti? Salah satu sebabnya adalah contoh yang pertama. Kenapa yang ini kita kenal dia sebagai infinite loop? Okay, sebabnya awak sentiasa, sebabnya awak tertinggal apa dekat dalam ni. So, ingat. Untuk gunakan repetition, kita kena ada apa guys? Kita kena ada 3 komponen. Sila ingat 3 komponen ni. You akan ada I, E, U. Untuk yang example yang pertama, kenapa ini dikenali dengan infinite loop? Sebab dia tak ada apa? Dia dah ada I. Dia dah ada E. U dia mana? So, updating tak ada. Bila updating tak ada, count ni is always zero. Bila zero is always true. Bila true, dia selalu, dia akan repeat sampailah awak tutup proses tu. So, bila terjadinya macam itu, nanti you akan jadi confirm, you akan jadi punya error yang itu. Itu kita kenal sebagai infinite loop. Okay? Okay, next. Kenapa yang ini salah? Kenapa salah? Kita dah ada initialization. Kita ada evaluation. Kita juga ada updating. Kenapa salah? Kenapa? Sebabnya, you pergi buat more than 3. Okay, more than 3. Bila you pergi buat more than 3, 5 tambah 1, 6 is always true. So,
So sebab tu ini jadi infinite loop. So hati-hati, soalan macam ni pun kadang-kadang boleh keluar dalam SM. So how do you avoid an infinite loop? Verify that the loop body contains statement that assure the exit condition will eventually be false. So make sure lah betul-betul dia punya, orang kata dia punya condition tu lepas update tu dia boleh jadi salah. Ha, tu maksud dia. So you kena make sure kan lah ketiga-tiga body statement itu, I, E dengan U. Okay, so kena hati-hati bila menggunakan repetition. Okay, so to be continue, this is part 1 for the repetition. So next next week kita akan ada part 2 dan part 3. Saya pecahkan kepada 3 bahagian sebab repetition ni sangat-sangat banyak dia punya teori yang awak kena tahu. Alright, so we meet again next week. So don't forget to take your attendance at your future. So itu saja untuk minggu ni. Assalamualaikum.